sudah mati, harta dia pun sudah habis ini sahaja yang dapat mengatasi 10 awal Zulhijjah hari yang terbaik dalam Islam ni ada dua 10 awal Zulhijjah dan 10 akhir Ramadhan apa beza 10 akhir Ramadhan dengan 10 awal Zulhijjah kelebihan Sepuluh akhir Ramadan adalah malam Sepuluh malam akhir Manakala kelebihan uh, sejah pula Sepuluh siang Sepuluh siang hari Dan siang hari bukanlah dimaksudkan juga tidaknya sekali dengan malam Tapi ini nak beritahu nisbah saja Bila nak beritahu mana kelebihan Maka kelebihan malam adalah malam Ramadan, 10 akhir Ramadan. Kalau siang hari, maka itu kelebihannya 10 awal Zulhijjah. 10 awal Zulhijjah ni apa yang kita nak kena buat? Apa saja amal salih yang dipanggil amal salih. Maka berpuasa, kita boleh berpuasa. Kita boleh berifak. Kita boleh solat kita bolehnya baca al-Quran kita boleh buatnya apa saja benar-benar kebaikan yang dipanggil amal soleh kita boleh buat tak semestinya puasa tapi nak puasa daripada 1 sampailah ke 9 pun boleh pun boleh tetapi seeloknya pilihlah hari Isnin ke hari Khamis ke kita puasa di bulan Zulhijjah, Pula awal Zulhijjah. Dan jangan tinggal, paling kurang pun jangan tinggal dalam 10 awal Zulhijjah ni jangan tinggal 9 Zulhijjah. Itu dipanggil Hari Arafah. Hari Arafah. Yang mana Hari Arafah ni kelebihan dia Allah Ta'ala ampun dosa kita setahun yang telah lalu. Dan setahun yang akan datang Allah Ta'ala akan ampunnya dosa-dosa kita. Jadi ini amal soleh yang kita kena buat. Yang mana kelebihan dia itu lebih kurang sama saja dengan 10 akhir Ramadan. 10 akhir Ramadan. Maka saya nak ingatkan sini pun juga hanya nak ingatkan termasuk diri saya lah. Yang mana eh, mulai hari ini kita kena memperbanyakkan amal ibadah. Mulai hari Eh, jangan tunggu kita nak buat amal yang 10 nanti korban tu. Tak semestinya korban tu. Tapi kita kena buat yang Daripada awal ni pun kita dah buat dah amal-amal soleh. Apa saja. Apa saja yang kita membantu orang ke. Walaupun kita bantu dengan kata-kata kita ke. Tolong angkat barang ke apa. Kita kira apa saja yang amal soleh. Yang kita boleh buat. Seperti mana kita dalam puasa kita akan buat segala. Setiap masa pun bulan Ramadan kita cuba nak jadi orang baik. Maka sepuluh awal Zulhijjah pun jadilah kita ni seperti orang orang yang baik. Jadi orang yang baik apalah sebelum pada ni kita orang okay, tak baik mana. Tapi sepuluh awal Zulhijjah ni jadi orang baik. Baik daripada biasa. Eh, kita sama-sama amat. Hadis tadi riwayat Al-Bukhari. Sama sini hadis yang ke-118. Kitab Sunnah Abi Daud. Wa bihi qala Abdullah bin Maslamah an Malik أن عمرو بن يحيى المازني أن أبيه أنه قال لعبد الله بن الزين وهو جد وعمري بن يحيى المازني هل تستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضا فقال عبد الله بن الزين نعم فدعا بوضوء فأفرغ على يديه فغسل يديه ثم تمضمض واستنثر ثلاثا ثم غسل وجهه ثلاثا Soma kusalai dahi mertain, mertain ilal mirfakain. Soma masah rasa hubi dahi, fa akubal bhihma wa adbara. Bada' bi mukaddmi rasihi, ra thumma zahba bhihma ilal qafah. Thumma raddhuma hatta raja ila al-makan al-ladhi bada' minhu. Thumma kusala rijalai. Dengan sanad, saya yang sampai kepada. Abu Daud. Berkatanya Abu Daud telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Maslam daripada Malik, yakni Imam Malik lah. Daripada Amru bin Yahya Al-Mazini. Daripada ayah dia, yakni Yahya Al-Mazini lah. Annahu qal, semuanya dia berkata kepada Li'abdillah ibn Zaid, dia berkata kepada Abdullah bin Zaid wa huwa amri ibni yahya al-mazini dan dia adalah datuknya amru bin yahya al-mazini sini saya terus bagi jawapanlah sini perkataan wa huwa hmm. situ adalah silap perkataan wa huwa situ ada kesilapan daripada perawi eh situ kesilapan dari Rawi hadis ni lah Yang mana wahwa situ Secara zahirnya makna Wahwa tengok situ nombor apa? Nombor tiga Mana merujuk, wahwas itu merujuk kepada Abdullah bin Zaid Jadi seolah-olahnya Abdullah bin Zaid itu adalah Datuknya Amru bin Yahya Al-Mazini Dan ini salah Ini salah Eh, ini salah secara zahir akan tetapinya ini tersalah Berkatanya Ibnu Daqiq Al-Ain dia kata Ini adalah kekeliruan yang jelek daripada Yahya bin Yahya murid kepada Imam Malik ataupun yang selain daripadanya. Domir ini sebenarnya kali merujuk kepada satu orang lelaki. Yang adanya sabit dalam kebanyakannya riwayat-riwayat yang ada disebutkan. Seperti mana yang ada diriwayatkan dalam Al-Bukhari. Dalam riwayat Al-Bukhari. Iaitu dalam Al-Bukhari jelas daripada Amru bin Yahya daripada ayah dia. Yang ini Yahya lah. Sesungguhnya ada satu orang lelaki. Ada satu orang lelaki. Jadi seorang lelaki itu berkata kepada Abdullah bin Zaid. Dan lelaki itu adalah Amru bin Abi Hasan. Pak sedaranya Yahya bin Amara bin Abi Hasan. Itu pak sedara dia. Maka Amru bin Abi Hasan itu bukannya datuk kepada Amru bin Yahya. Bahkan adik-beradik kepada datuk dia Amarah bin Abi Hasan. Ini eh, penjelasan ini sudah ada dekat bawah. Nota kaki yang ada dekat bawah. Dan untuk menjelaskan dia eh, daripada riwayat-riwayat lain dan uh, sanad yang seterusnya pun ada beritahu. Okey, sambung sini. Soalannya apa dia? Ini yang pentingnya soalan. Hal tastati'u an turiyani? Adakah kamu mampu untuk tunjukkan kepada aku bagaimana ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selalu berwuduk? Sini maksudnya yang selalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwuduk. Macam mana? Faqala Abdullah bin Zaid berkatanya Abdullah bin Zaid, "Na'am, boleh." Fada'a bi wudu'in lalu dia pun mintanya air wudu. Kemudian setelah diberikan air wudu itu kepada dia, fa afraqa ala yadayhi lalu dia tuangkan ke atas dua tangan dia. Fa ghasala yadayhi lalu dia pun membasuhlah kedua tangan dia. Eh, dia basuh kedua tangan dia. Summa tamad madha wastan zara salasan. Kemudian dia berkomor dan hirup keluarkan air daripada hidung dia tiga kali. Dan ini secara zahirnya adalah perbuatan satu kali buat. Satu kali buat. Ini seperti mana riwayat-riwayat yang banyak adalah berkoma dengan ambilnya uh, daripada satu. Kita koma dan hirup air ke hidung. Ini dalam banyak riwayat. Sehingga ada setengah ulama' kata Tak tak ada Tak ada untuk ambil dua kali ni Tak ada Semua sekali tu hanya kias untuk memudahkan eh? Kias untuk memudahkan Sebab kalau kita nak ambil Dua kali tu lebih mudah daripada Satu Sehingga ada dalam riwayat tu seolah-olah buat Berkomor UI kehidupan tu tiga kali Buat dengan satu cedok Maka itu Kira-kiranya uh, Kalau guru saya dia kata itu secara nak beritahu gitu tu boleh lah dia kata tapi macam tak logik lah kecuali tangan orang itu besar lah ha, tangan orang itu besar mungkin boleh buat gitu jadi uh, sini kiranya seperti mana berkoma dan hirup air ke hidung dan keluarkan air daripada hidung tu perbuatan itu dilakukan tiga kali kemudiannya summa rasalah wajahu salasat kemudian dia basuhnya wajah dia muka dia tiga kali soma qasalah yadaihi kemudian dia pun basuhnya dua tangan dia Meratai-meratai dua kali dua kali yakni kanan dua kali kiri dua kali ilal mirfaqain iaitu bersama dengan dua siku dia bersama dengan dua siku dia mana tangan lengan dia tu dibasuhkan dua kali dua kali penjelasan pasal dua kali tiga kali dua kali ni eh, ada dalam hadis yang selepas pada ni pun ada. Cuma dah sini dah ada, maka sininya sabit juga. Perbuatan boleh juga kita buat tiga, kita buat dua. Itu ikut sukalah lah. Ikut suka. Maka sininya dua kali, dua kali. Suma masahara sahu biadaihi. Kemudian dia sapu kepala dia. Biadaihi dengan dua tangan dia. Dengan dua tangan dia. Fas itu tafsiliah cara dia. Cara dia macam mana? Aqabala bihima, dia mulakan daripada depan dengan kedua tangan dia. Eh? Wa adbara sehingga dia bawa kedua tangan dia ke belakang. Adbara ni belakang. Eh? Maka tafsir pada Aqbala bihima wa adbara Tafsir dia Apa dia tafsir dia? Badaan iaitu dia mulakan bi muqaddami ra'si dia mulakan dengan di depan kepala dia depan kepala dia ni maksud dia nya ubun ubun kepala dia. so madhaba kubun dia bawaknya Bihima hima bawaknya dua tangan dia ila qafahu Qafah ni belakang ni belakang ni qafah ni panggil belakang ini biasa tempat untuk berbekal Qafah ni tempat untuk berbekal Eh? Sebab dia atas pada tempat yang lembek ni, mana tempat yang keras. Eh? Pala ni tempat yang keras. Yang keras belakang. Maka ni dia panggil kofah. Tapi maksud dia adalah belakang. Eh? Mana sampai tangan dia tu ke ke belakang. Kofah. Soma Kemudian dia kembalikan. Radda mana kembalikan. Kedua tangan dia. Hatta raja'ah. Sehinggalah kembalinya tangan itu, dua tangan itu ilal makanil ladhi bada aminu ke tempat yang mana dia mula. Ha, yang, yang dia mula da daripada situ. Mana sampai situ dah je lah penerangan. Mana sapu daripada depan ke belakang, belakang ke depan. Ingat, ini adalah sapu kepala bukan sapu rambut. Sapu ni adalah sapu kepala bukan sapunya rambut. Nabi SAW pun rambut panjang dan sahabat-sahabat pun rambut panjang. Eh, dalam riwayat sampai bahunya eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam rambut dia eh mencecah bahu. Dan bila mencecah bahu maknanya rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam panjang lagi daripada mencecah bahu. Mana sampai kepada paras bahu. Paras bahu ni ni semua sekali ni bahu. Ni. Ni panjang dia. Dan rambut Nabi ni jadi ikal, ikal. Eh, orang panggil ikal mayang. Rambut ikal mayang ni biasanya dia panggil rambut tu akan tertarik naik. Rambut tu akan tertarik naik. Kalau dibasahkan dia akan jadi lagi panjang. Bila dibasahkan rambut tu dia akan jadi lagi panjang. Karena rambut yang basah tu jadi berat. Ha. Mana bila disikat rambut tu akan jadi lagi panjang. Maka lebih kurang yang rambut nabi ni kadang-kadang ni. Ni kadang-kadang bau. Tu rambut nabi. Dan ini saja cara. Mana daripada sini ke belakang ni saja. Bukan ke hujung rambut, bukan ke hujung rambut hanya ke hujung kepala ni saja. Kemudian daripada hujung kepala ni pergi ke depan. Itu saja cara. Cara yang diberitahu sini lah. Ha? Kita tak usah kira yang hadis lain. Kita kira hadis ni. Mana? Itu saja yang sapu. Jadi sapu ni kena ingat. Sapu ni adalah sapu kepala bukan sapu rambut. Maka tak kira lah rambut awak panjang yang sampai ke mana sekalipun. Sampai ke mana sekalipun. Tak kira lah. Jadi uh, tetapnya eh, mana kita sapunya hanya kepala saja. Mana tempat mana saja berada tu mana kita lalukan kemudian kita gerakkan itu saja. Habis. Ha, jangan pula awak tarik gitu. Awak main-main gini rambut. Gini, ni pula tarik-tarik gini. Jangan lah. <tuh> Jadi ini penting lah. Kan? Ha, jadi kita orang kita ni orang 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 kita sekarang ni biasa lelaki ramai rambut pendek kan ramai banyak lelaki sekarang ni ramai rambut pendek ya kan? ramai rambut pendek uh, dan uh, contoh untuk jadi rambut panjang tu payah kecuali perempuanlah biasa kalau ada lelaki yang rambut panjang pun teramai zaman dahulu boleh kata semua orang rambut panjang yang rambut pendek tu biasa Kerana botak itu saja kerana botak ataupun dia pendekkan saja dekat-dekat telinga -dekat itu je. Kadang-kadang yang biasa zaman dahulu. Tak kira, kira orang kafir ke orang Islam ke, gitulah keadaan dia masa zaman tu. Tapi sekarang ini tidak. Ha, sekarang ini berbeza. Maka bila berbeza tu kena jelas sikit lah pasal rambut. Ha, takut kita silap faham pula pasal rambut. Maka sini adalah sapu tu adalah sapu kepala Bukan sapunya rambut ha, Biar jelas je. Lepas tu lafaz yang disebut dalam Al-Quran Lafaznya kepala Lafaz yang disebut dalam hadis Lafaznya kepala Kepala Maka tak kira lah Di kepala kita tu ada rambut kau ke, Di kepala kita tak ada rambut kau Tu tak kira Hadis ni sahat Seperti mana yang disebutkan oleh Al-Albani Dan uh, sanat hadis ni pun sah. Ha, sanat hadis ni pun sah. Maka cara yang berbeza sini adalah eh, yang basuh tu lah. Eh, basuh tangan satu kali, berkomo tiga kali, basuh muka tiga kali. Kemudian uh, basuh tangan bersama siku tu dua kali dua kali. Itu je berbeza. Kemudian sapu kepala satu kali. Ini seperti mana hadis yang sebelum pada ni. Cuma ada ada beritahu tata cara nak sapu macam mana. Dan sapu tu daripada depan ke belakang, belakang ke depan. Itu. Maka oleh itulah bukan kita nak sibukkan rambut kita mesti daripada depan rambut kita kemudian kita jatuhkan rambut. Masa dulu saya ingat rambut panjang dulu. Mana kita kita kena jatuhkan rambut dulu kemudian kita uh, lalukan pulaknya ke bawah untuk jadi rata. Tapi biasanya saya duduk di panjab tu memang saya buat gitu. Bahkan rambut tu kita sapu kepala tu sampai jadi lembab-lembab basah. Kerana tujuannya panah lah. Kerana nak sejukkan ke kepala. tu je lah. Jadi kalau atas dasar itu, tu tak mengapa. Tapi kalau atas dasar sunat tu, tidak lah. Sunat tu hanya kadang kita sapu kepala kita saja, Bukannya eh, diambil berat pasal rambut kita. Ha. Tapi ada juga sebut rambut. Eh, yang ke depan-depan lagi ni ada juga disebut tapi secara zahir yang uh, di sini dan jugaknya uh, dan maksud dia pun bukan bukanlah dengan maksud uh, belakangnya rambut rambut yang sebelah atas dan sebelah sebelah dalam tidak ha, bukan maksud Ya yeah. mana yang kita seperti sedia maklum rambut nabi pun panjang rambut sahabat-sahabat pun panjang maka cara ginilah dia berwudu ha. habis itu Hadis yang ke-119. Wa biqala hadathana Musaddad qala hadathana Khalid an Amri bin Yahya al-Mazini an abihi an Abdullah bin Zaid ibn Asim. Bi hadal hadis qala fa madmadaw wastan syaqa min kaff wahidatin yaf'alu dhalika thalasan thumma zakara nahwa. Dengan sana yang sampai kepada Abu Dawud berkata yang Abu Dawud telah menceritakan kepada kami Musaddad ya eh, Musaddad Ibnu Musarhat eh, ni biasa kita akan jumpa lah ni. Qala dia berkatanya telah menceritakan kepada kami Khalid. Khalid sini Khalid Al-Wasiti daripada Amru bin Yahya Al-Mazini ini daripada yang atas tu sama. Daripada ayah dia pun sama. Daripada Abdullah bin Zaid bin Asim ini pun sama. Cuma tak ada satu orang lelaki itu saja. Cerita satu orang lelaki itu tidak ada. Seperti mana dalam riwayat-riwayat yang lain. Maka sebab tu, uh, Abu Daud kata, Imam Abu Daud kata, bihadal hadis. Dia kata, dengan ini hadis. mana meriwayatkan dengan ini hadis. Mana ini hadis, mana seperti mana hadis yang sebelum ni lah. Sama je. Tapi ada perbezaannya sini. Qala famad magha wastan min kafim wa Dia berkomor, dahiu air ke hidung daripada satu cedokan. Ha, ini jelas. Jelas menjelaskan lagi makna yang sebelum seperti mana yang saya sudah huraikan. Yaf'alu dhalika dia melakukan perkara itu salasan tiga kali. Thumma zakara nahwahu. Kemudian dia pun sebutlah hadis semakna dengan hadis yang sebelum pada ni. Sama. Hadis ni sama je. Sanat yang uh, belakang dia pun sama, depan dia pun sanad dia pun sahih. Sanad hadis ni sahih dan hadis ni sahih. Jadi kalau ada yang bertanya kenapa jadi dua kali, tiga kali, boleh kita buat? Ini? Ya boleh, tak ada masalah. Kita nak berwuduk dengan satu kali, satu kali pun boleh. Dua kali, dua kali pun boleh. Tiga kali, tiga kali pun boleh. Jangan empat kali, lima kali, sudah. Ha, itu tidak boleh. Tapi kalau atas dasar untuk membersihkan, itu tak apa. Kalau atas dasar nak membersihkan saja. Eh? Kita ada comok di muka kita. Kita pun nak basuh banyak kali. Kenapa? Kerana ada comok di muka kita. Eh? Ada make up ke ada apa ke duduk muka kita ke eh? Maka itu tak mengapa. Nak basuh banyak kali tak mengapa. Sebab itu pun bukan kita niat wuduk pun. Kita basuh itu pun bukan untuk tujuan ibadah pun. Kita basuh itu hanya nak bersihkan muka kita saja. Yang ibadah kita yang yang kita basuh tiga kali itu sajanya. Dan ini hadis ni jelas lah. Makna dia dengan uh, satu cedokan saja berkoma dan UI kehidup. Berkoma dengan UI kehidup tu dengan satu cedok saja Dengan tangan yang sama. Kita masuk untuk komorkan dan UI kehidup. Dan inilah cara sunnah. Cara sunnah juga adalah cara kita ambil air, kita berkoma dan iuk. Seperti itu juga cara sunnah juga kita ambil air letak di tangan kita kemudian kita basuh tangan kita. Yang macam hadir ni dia ambil tangan dua tangan. Dia basuh kedua dua tangan dia. Ini kena faham sebab apa? Sebab sekarang ni orang sol, dia butuhkan guna pipe kan? Pipe. Ya, pa, pala pipe kita buka. Jadi biasa pun ada setengah tu dia pergi muka dia gitu ke. Terus pipe tu ke. Ataupun kalau yang kolah masjid tu. Ya, kan? dia letak muka dia selam situ ke. Ataupun dia selam tangan dia kan. Biasa tengok ada masuk selam tangan dia. Eh, saya tengok dia ambil wudhu. Ha, Mula-mula tak apalah. Muka tak apa lagi. Yang berkomo tak apa lagi. Tapi time yang yang tangan tu. Ha, dia celup teru masuk dalam. Kemudian dia celup pula masuk dalam uh, tangan dia satu lagi. Mujur dia tak masuk teru dalam tu. Ha, mujur dia, dia tak masuk dalam tu. Cara gitu boleh buat? Boleh buat. Tapi kalau mazhab Hanafi menyebabkan makruh. Perkara itu jadi makruh. Kalau mazhab Hanafi jadi makruh kerana air itu jadi rosak. Air itu bukanlah air yang ya, yang kata tidak apa tidak suci. Air itu suci. Tapi jadi tidak menyucikan. Kalau mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi perkara ini lebih keras. Dan kalau kita faham pun jelas juga sebenarnya benda ni. Kalau di kuala masjid yang saya, saya biasa tengok. Kita kena tengok keadaan semasa tempat kita. Orang kita ambil wudu di kuala masjid. Kalau dia basuh muka, dia muka dia letak depan. Ni ni air lah. Kita kata ni air. Kuala duduk sini. Jadi dia letaknya sini kepala dia. Kemudian dia yang basuh tu, air tu jatuh dalam kuala. Kemudian dia komo pun dia pakai buang-buang situ ataupun ada setengah-setengah yang okey-okey sikit dia buang kat luar. Tapi kalau muka biasa muka dia tu memang dia masuk masuk dalam tu lah. Masuk dalam tu balik. Dan kalau yang celup tangan tu itu memang kereti dia masuk teruh lah. Eh? Ha? Kaki muncul kaki dia tak boleh angkat je. Kan? Kalau kaki dia celup dengan kaki-kaki. Celup dengan kaki-kaki. Maka kalau dalam mazhab Hanafi, perkara ini akan menyebabkan air itu akan jadi air yang suci. Tapi air itu tak boleh dibuat suci untuk orang lain. Kerana air itu akan bercampurnya dengan air-air yang diragu. Air itu jadi air yang ragu. Seperti mana kita sedia malam kalau basuh muka dia, orang itu ada janggut-janggut ke apa, masuk jatuh dalam tu. Kan siapa dia pernah kuala, kuala masjid tu biasalah. Kuala masjid tu biasa je ada rambut, bulu hidung tak bulu hidung ada belakang lah dari tu je. Kan? Maka sebab kita ikut cara sunnah. Cara sunnah kita ambil air. Kita ambil air. Kita basuh tangan. Kat luar. Kemudian kita ambil air. Kita bergomong. Lepas tu awak nak ambil air yang bekas orang celup tangan dia masuk dalam tu. Kan? Ataupun dia celup muka dia dalam tu. Ataupun dia basuh air tu jatuh dalam tu. Sebab tu air tu akan jadi air yang syak. Air yang ragu. Ataupun air yang menjijikkan. Bagi sesiapa yang nak guna. Tengok-tengok bekas hingus pun ada. Bekas-bekas hingus pun ada. Taik-taik hidung ke apa ada. Itu biasa. Kalau siapa-siapa tengok kolah ada je. Benda gitu. Saya duduk, kelas saya biasa duduk tepi kolah. Kolah masjid. Kolah masjid di jamiah saya. Jadi biasa kita tengok tu. Uh, sehari sekali mesti dia dia salin air. Kolah masjid tempat kita, saya tak tahu dia dia salin bila air. Dia salin bila tak tahu. Tapi kalau di Pakistan biasanya hari-hari dia salin. Bukan dia sekadar tambah air, tetapi dia dia keringkan air tu dan dia cuci pula yang kat bawah. Dia cuci. Mana kalau uh, dalam satu minggu tu dua kali biasa dia cuci sampai lantai, Uh, ataupun uh, uh, kalau yang keringkan tu Dia akan keringkan hari-hari eh, Sebab apa? Adanya bulu tak bulu Ada macam-macam benda adalah tu Ada Maka tempat kita ni Biasa kolah masjid tempat kita Tempat tinggi pula sekarang ni Kolah masjid kita Maka akibatnya Orang kita berbudu sambil berdiri dalam hadis ni tak diberitahu tapi dalam yang lain diberitahu Nabi sallallahu alaihi wasallam berwuduk sambil duduk. Nabi sallallahu alaihi wasallam berwuduk sambil duduk. Tapi orang kita tidak. Jadi aa, sambil berdiri. Sambil berdiri. Jadi kalau kita guna itu yang kolah. Maka yang guna paip air pun sama. Maka kena rajin sikitlah. Kena buka ataupun kita pelahankan Kita ambil sikit Tapi kena cepatlah kalau nak pelahankan Kalau tidak kita buka Kita tutup Kan? Betul kita buka Kemudian kita tutup eh? Tangan Kan? Kita sapulah Lepas tu buka, tutup Kena gacing gitulah Kalau tidak awak kena buka perlahan. Perlahan. Buka boleh, buka dengan perlahan. Jadi dengan kita tu tu pelahat. Jadi nak buat gitu tu sangat sukar Sangat sukar. Jadi uh, sebab tu kalau kita ni berada di tempat-tempat yang susah, sudah tentu kita tidak akan berwuduk seperti mana orang Melayu kita buat. Orang kita sekarang ni berwuduk tidak. Ya. Mana kalau saya duduk dalam kelas ni ada siapa wuduk situ, air pun saya dengar dah. Air pun saya dengar. Dengar apa air dia bunyi. Serang dia bunyi kan. Dia bunyi. Kita pun dengar. Kita dengar. Nak beritahu dia degahnya dia dia pasang air. Dan air yang dia pasang tu semua keluar saja, Keluar. Maka kita tengok cara dalam hadis. Macam mana dia ambil air. Maka sebab tu lah tak pelik kalau ambil wuduk tu dengan kadarnya air banyak ni. Kalau awak pasang air dengan kuat, tak sampai berapa, berapa saat je penuh air dalam gelas. Jadi cuba bayangkan kalau awak ambil wuduk tu sampai satu minit ke dua minit ke. Tak tahu berapa gelas dah awak buang saja air. Awak buang air. Jadi sebab tu kita, bila kita belajar hadis, kita kena ubah sikap kita. Ubah sikap kita, tengok cara Nabi gini, sudahlah. Mana ambil, kita guna air, kita ambil air sehingga dalam hadis ni beritahu ambil satu tangan bunuh satu tangan dengan satu tangan tu dia ambil perkomo Teriuk ai ke hidup dan kita kalau yang pasal pai tu tak lah macam mana jadi aa, daripada hadis ni yang kaki hanya beritahu satu kali yang kaki yang disebutkan dalam daripada hadis ni satu kali seperti mana yang dia kata takarah nahwa Habis itu, hadis yang -120. أحمن ابن sitio حديث 120 و بقالا حدثنا احمد ابن عمرو بن السرح قال حدثنا ابن وهم عن عمرو بن الحارث ان حبن ابن واسع حدثه ان اباه حدثه انه سمع عبد الله ابن الزهب بن, بن عاصب أَلْمَازِينَ يذكر انه راى رسول الله, صلى الله عليه وسلم. Fadakara wudu'ahu wa qala wa masaha ra'asahu bima'in ghairi fadli yadaihi wa ghasala rijlaihi hatta anqahuma. Dengan sanat yang sampai kepada Abu Daud berkatanya Abu Daud telah menceritakan kepada kami Ahmad bin Amru bin Sah Dia berkata telah menceritakan kepada kaminya Ibn Wahab daripada Amru bin Al-Harith. Sungguhnya Habban bin Wasiq telah menceritakan kepada dia, sesungguhnya ayah dia iaitu Wasiq telah menceritakan kepada dia, annahu sami'a Abdullah bin Zaid bin Asim Al-Mazini. Sungguhnya Abdullah bin Zaid bin Asim Al-Mazini itu yang sama daripada yang sebelum pada inilah. Eh, sahabat radhiyallahu anhuma yazkuru dia ada menyebut annahu ra'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pernah melihatnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadakara wudu'ahu lalu dia pun menyebutlah akan wuduknya nabi sallallahu alaihi wasallam wa qala dan dia berkata wa masaha ra'sahu dan dia menyapu menyapu kepala dia bima'in dengan air yang sapu kepala dia dengan air yang bukan air lebihan kedua tangan. Bukan air lebihan kedua tangan dia. Waqasala rijlaihi dan dia membasuh kedua kaki dia. Hatta anqahuma sehinggalah dia bersihkan kedua kaki dia. Ya, jadi bersih dia bersihkan kedua kakinya itu. Hadis ni sahih. hadis ni sahih. Dan sana hadis ni pun sahih. Itu maksud daripada hadis ni kita ambil yang pada perkataan yang sapu kepala lah. Yang sapu kepala sini dia sapu kepala yang ni keseluruhan kepala lah. Seperti mana riwayat yang sebelum. Kerana daripada orang yang sama je. Sapu kepala keseluruhan kepala. Dengan mengambil air yang bukan lebihan daripada dua tangan dia. Yang dia basuh lengan dia. Bukan air lebihan tu. Yang ni dia ambilnya air baru. Mana sini dalilnya. Ambil air baru untuk sapu kepala. Ambil air baru. Dan ini adalah pendapatnya kebanyakan ulam. Ini adalah pendapat kebanyakan ulam. Yaitu untuk sapu kepala dengan mengambil air yang baru. Sebab apa? Bila sebut sapu kepala ni ataupun sapu. Biasa kita basuh tangan kita ni, maka akan adanya air lelehan daripada tangan kita. Mana sudah tentu tangan kita masih lagi basah-basah. Jadi mungkin akan adanya soalan, apa salahnya? Air masih lagi basah-basah di tangan kita. Kita sapukan kepala. Maka sini nak beritahu yang sunnahnya, yang Nabi buat. Nabi SAW ambil air, ambil air yang baru. Bukan air lebih. Cuma, sudah tentulah ada sebahagian ulama' yang mengatakan sudah mencukupi dengan ada air yang basah banyak yang ada di tangan kita. Itu ada. Seperti contohnya mazhab Hanafi, ada. Kerana mereka beranggapan, air dah ada, sapu je lah kepala. Nah, dia kira gitu. Mana secara logiknya gitulah. Tetapi dia pula sebut tetapi disunatkan dengan mengambil air yang baru. Pendapat mazhab Hanafi sekalipun mereka beranggapan sunat. Mereka berpendapat sunatnya ambil air baru. Manakala dalam mazhab Syafi'i dan lain-lainnya wajib ambil air baru. Wajib ambil air baru. Tapi kedua-duanya sampai maksud kau. Sampai Ya. Ambil air baru kau, tak ambil air baru kau. Sampai maksud. Itu kita nak sapukan dengan adanya air di tangan kita, nak sapu kepala kita, sampai je nak sapu. Jadi kalau nak dikiaskan, memang tak boleh. Sebab kalau kita nak kiaskan, kalau nak kiaskan macam mana pula dengan tayamu. Tayamu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sapu muka dia. Nabi siap bagi tahu lagi. Kamu kena buat gini. Nabi tepuk Lepas tepuk tu Nabi sapu. Kemudian yang sama juga Nabi sapu tangan. Mana Nabi sapu dua anggota dengan sekali tepuk saja. Dengan sekali tepuk, bukan dua kali tepuk. Sehingga dalam Bukhari pun ada sebut eh satu bab, bab khusus. iaitu bab berwudu bab eh, bertayamum dengan sekali tepuk. Bertayamum dengan sekali tepuk ya Jadi sebab tu adanya hadis yang pasal tayamum Maka yang pasal wuduk pun boleh je. Cuma bila adanya Nabi yang buat, maka yang Nabi yang buat tu adalah bentuk anjuran yang bagus. Maka sebab tu sebahagian pendapat ulama mengatakan sunat. Sunat saja, Bukan wajib. Ini pembahasan di kalangan ulama fiqah lah. Mana hukum dia uh, sunat. Tapi kalau dengan sapu kepala tu hukum dia apa? Wajib. Sapu kepala adalah hukum wajib. Ambil air baru tu adalah sunat. Cuma dengan syarat jugalah. Di dua tangan kita tu ada air lah. Kalau dua tangan kita tu ada air, maka boleh nak sapu. Kalau dua tangan kita dah kering, nak sapu apa? Kan? Contohnya lepas pada kita basuh tangan tu, ya kita terpegang kain tuala tu, kan? Pegang ke kain mana kita pegang baju kita ke, eh? kita lap-lap baju kita ke mana ke, mungkin kering lah, lah tangan kita, dua tangan kita. Maka nak sapu tu cukup lah, tak mencukupi. Kerana tak ada pun basahan yang ada di kedua tangan kita. Jadi uh, sebab tu uh, ini pun kita kena jelas lah. Uh, mana jelasnya adanya di tangan dia tu ada air. Kemudian daripada hadis ni juga basuh kaki sekali. Tapi basuh kaki sekali maksudnya sini sampai bersih sebab ada guna hatta anqa huma hatta ni makna sehingga mana dia terus basuh terus basuh sehingga bersih sehingga ia jadikan kedua kaki dia tu bersih maka sini di luar daripada perkara wudu. Berwudu tu basuh tiga kali tetapi eh, kalau nak kalau nak lebih pun hanya setakat tiga kali saja tapi jadi dibuat lebih tu sebab tu diguna perkataan anqahuma. Anqah ni dengan makna bersih. Makna bukan berwuduk. Dia bukan berwuduk. Dia bersihkan kaki. Tempat yang paling kotor eh, di tubuh badan kita mana kalau bukan kaki kan? Sebab kaki ni lah tempat berpejaknya semua kotoran yang duduk di lantai. Ya. Mana kalau anggota wuduk kita ni mana yang yang kira dekat dengan kotoran? Yang dekat dengan kotoran adalah kaki. Maka sudah tentunya kaki tu yang dibasuhnya banyak kali. Dan paling mudahnya ada lekatnya kotoran-kotoran yang di kaki tu paling mudah. Nak dibandingkan di tempat lain-lain. Ya. Maka sini bukanlah dengan masuk basuh banyak banyak kali itu dengan masuk itulah basuh banyak kali itu sunnah tidak. Basuh banyak kali itu ada atas dasar nak membersihkan. Membersihkan memang Eh, lebih pada tiga kali, lebih pada sepuluh kali jadi. Boleh jadi. Sebab kita nak bersih kan. Eh? Kalau tengok masih lagi ada kotor, kita ulang balik. Basuh lagi. Sekali lagi. Lepas tu sekali lagi. Sekali lagi. Sampai apa? Sampai bersih. Sebab tu lafaz yang digunakan. hatta <tuh> anqa'uma. Sehinggalah dia bersihkan kedua kaki dia. Jadi bersih. Dan nak menguatkan yang ini pun ada hadis-hadis yang lain yang yang memberi jelas lagi akan makna ini yang memberi jelas lagi akan mana ini. Sebab ada je sahabat yang buat lebih daripada tiga kali. Basuh kaki ni lebih daripada tiga kali. Tapi maksud dia sunat kau lebih daripada tiga kali? Tidak. Tapi kalau ada kotor kita basuh, memang jadi lebih. Maka perbuatan kalau orang tengok memanglah lama. Nampak lama Nampak banyak kali. Habis itu. Wabin kala hadathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Kala hadathana Abu Mughira. Kala hadathana Hariz. قال حدثني عبد الرحمن بن ميسره الحاضر من مي قال سمعت المقدام ابن معدي كرب الكندي قال اوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فتوضا فغسل كفيه ثلاثا وغسل وجهه ثلاثا ثم غسل ذراعيه ثلاثا ثلاثا ثم تمضمض واستنشق ثلاثا ثم مسح براسه واذنيه ظاهرهما وباطنهما Dengan sana yang sampai kepada Abu Daud Berkatanya Abu Daud telah menceritakan kepada kami Ahmad Ibn Hanbal lah sini Ini Imam Ahmad Ibn Hanbal Imam Ahmad Ibn Hanbal Yang orang kata wahabi <laughs> Orang pun kata sampai wahabi pun ada Imam Ahmad Ibn Hanbal Padahal Muhammad Ibn Wahab tu Tak ada kaitan pun Dengan sini Habis itu qala hadatsana Abu Mughirah telah menceritakan kepada kami Abu Mughirah dia berkata telah menceritakan kepada kami Haris dia berkata telah menceritakan kepada aku Abdul Rahman bin Maisarah Al-Hadrami Qala sami'atu al-miqdam. Aku mendengarnya al-miqdam ibni Ma'adi Karib al-Kindi. Dia berkata, "Utiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi wudu'i." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan air wudu. Fa qawwa'a lalu dia pun berwuduklah. Fa ghassala kaffaihi lalu dia pun basuhlah kedua tangan dia. Salasan tiga kali. Wa ghassala wajhahu salasan dan dia basuhnya wajah dia tiga kali. Summa ghassala diraihi salasan salasan kemudian dia basuh nyo lengan dia dua lengan dia tiga kali tiga kali. Summa tamadmadha wa istan syaqa salasan kemudian dia berkumur dan hiruh ai ke hidungnya tiga kali. Soma masaha bi kemudian dia sabu kepala dia. Wa udhunaihi dan juga kedua telinga dia. Zahiri hima zahirnyo wa batini hima dan juga batinnya. Zahir dan batin telinga dia. Jadi hadis ni Ada sedikit pelik Hadis ni ada sedikit peliknya Iaitu Basuh tangan itu biasa Basuh wajah itu sama eh? Tiga kali Kemudian basuhnya Lengan dia tiga kali Itu pun jelas Sebelum pada ni pun ada Kemudian tu ada Lafaz tamar tumatah Wastang syakar salah Berkoma selepas daripada Basuh tangan Lengan kita Tiga kali. Lafaz ini adalah lafaz yang syas. Lafaz ini adalah lafaz yang syas. Hanya ini saja. Sebab tu ada ulasan kat bawah tu. Dia ada ulas pasal Abdul Rahman bin Maisarah. Abdul Rahman uh, bin Maisarah tu. Katanya Ibnul Madini. Abdul Rahman bin Maisarah tu majhul. tidak meriwayatkan daripada dia ni meriwayatkan hadis daripada dia ni melainkan Haris melainkan Haris dan uh, sanad hadis ini sanad dia hasan sanad hadis ini hasan dan hadis ini sahih li ghairihi sahih li ghairi hadis ini. ini seperti mana yang disebutkan oleh eh Syekh Shu'aib Al-Adnaw Ar dia mengatakan gitu. Manakala lafaz yang berkomoh hirup air ke hidung itu adalah lafaz yang syaz dengan lafaz yang sahih yang lain sebelum pada ni. Yang mana lafaz yang sebelum pada ni jelas. Cuma dengan berpandukan hadis ini ada sebahagian pendapat ulama mengatakan berwuduk itu tak wajib tertib. Berwuduk itu tidak wajib tertib. Tertik ni mana ikut susunan. Tak wajib mana bukan tak boleh tak uh, je, uh, mana larangan. Bukan itu makna dia. Mana larang tertik bukan makna gitu. Huh? Ha? Cuma hukumnya kalau tertinggal tersalah tu sunat je hukum dia. Ha? Uh, itu. Tertik. Masalah tertik. Sebab sebahagian di kalangan ulama mazhab mengatakan tertib itu sunat. Berbeza dengan Imam Syafi'i dan juga mazhab Syafi'i dan juga mazhab Ahmad. Berpendapat kata eh wajib tertib. Berwuduk ni kita wajib tertib seperti mana yang tertib yang sudah disebut dalam al-Quran. Tertib yang sudah disebutkan dalam Al-Quran. Dan juga tertib yang disebutkan seperti mana yang ada dalam hadis. Maka sebab itulah lafaz yang adanya ma madmadah dengan istinsyak ni, ini adalah lafaz yang syas. Jadi cumanya dalam masalah ni Ibn Qayyim al Jauziyah dia berpendapat eh dia dia ada sebut dalam kitab dia Aunul katanya dia Imam Sayuti berkata Imam Sayuti berkata berhujah dengan ini dia kata orang yang berpendapat kata tertib dalam wuduk itu tidak wajib kerana di sini disebutkan lafaz madmadah dan juga istinsyak itu kemudian kemudian daripada lafaz uh, membasuh kedua lengan dan lafaz pula disebut dengan thumma thumma ni jelas mana selepas pada tu thumma ni mana selepas pada tu kalau guna lafaz wow boleh kira lagi tapi perkataan thumma maka thumma sini mana memberi isyarat mana ia itu adalah betul tidak tertib <tik> tidak tertib jadi Ibn Qayyim kata ini adalah riwayat syas. Kerana bertentangan dengan riwayat yang lebih terjaga. Eh? Kalau nak bandingkan dengan sanat hadis ini, sanat yang hasan. Eh? Sanat hadis ini, sanat yang hasan. Walaupun dia sahih li ghairi, maknanya dia tu asal bukan sahih pun. Kerana yang lain tu dia jadi sahihnya. Jadi uh, dia adalah riwayat yang syas dan riwayat yang, yang, yang lain jelas memberitahunya Selepas daripada basuh tangan berkomo ibu air kehidup. Dalam banyak-banyak riwayat tak dalam Bukhari mana. Dan seperti mana yang kita sudah baca dan sebelum pada ni pun. Hadis-hadis yang jelas beritahu berkomo ibu air kehidup Selepas daripada basuh tangan. Eh? Sebelum daripada basuh muka. Eh? Yeah. Sebelum daripada basuh muka. Sebelum daripada basuh tangan. Bukan selepas daripada basuh tangan lengan tu. Bukan basuh lengan. Maka ini adalah lafaz yang syas. Ini adalah lafaz yang syas. Cuma bila hadis ni sekurang-kurang pun hadis ni hasan. Tidak pun hadis ni sahih lah. Hadis ni sahih. Sahih li mana sahih lah. Sebab sahih li ni mana sahih. Kena ingat. Sahih li ghairi mana ni hadis ni sahih. Maka sini sudah tentu kena ta'wil. Bila bertentangan dengan hadis lain, kita kena ta'wil. Ta'wilnya Supaya sesuai dengan yang sebelum pada ni lah. Mana takwil boleh jadi kerana tak ingat. Sebelum pada ni tak ingat berkoma, maka koma kemudian. Maka itu tak mengapa bagi sesiapa yang tak ingat. Tak ingat maka ketika dia ingat, dia buat balik. Ha, dia buat balik. Jadi, itu antara antara jawapan lah untuk kita kaitkan boleh. Ha, boleh juga. Tapi bukanlah kata tertib itu tidak wajib. Tak. Dia adalah wajib tapi tak ingat maka dia, dia sunnah. Banyak perkara dalam bab fekah ni. Asal benda tu wajib tapi bila tak ingat dia jadi sunnah. Bila tak ingat dia jadi sunnah. Kan? Bila tak ingat dia jadi sunnah. Kadang-kadang benda yang tak sah. Eh, benda tu kalau kita solat gitu tak sah pun solat gitu. Tetapi kerana tak tahu, kerana kita tak tahu, jahil Kerana kita jahil Kali pertama baru tahu Maka kemudian lain kalinya tak boleh buat Maka yang buat sebelum pada ni sah ke? Sah Maka ini pun sama juga, sah Sama juga eh, hukum dia, sah Dan ini sesuai dengan pendapat di kalangan ulama' Yang membezakan yang mana fardu, yang mana wajib Yang wajib ni lebih bebas sebab kadang-kadang tertinggal yang wajib yang wajib tu seolah-olah macam sunat muakkad Dan sebenarnya kali dalam mazhab Syafi'i pun juga macam terpakai seolah-olah terpakai seperti kita baca baca tahiyat yang pertama seperti kita bertasbih pada rokok dan sujud walaupun bacaan itu adalah sunat eh tetapi kalau kita ambil pada perkataan yang Imam Syafi'i sendiri kalau tak baca apa-apa tak sah solat Rokok kamu tak baca apa-apa, tak sah. Mana kalau kata tak sah, mana itu memberi secara gambarannya wajib. Gambarannya adalah wajib. Ya. Dan begitu juga selepas waladhalin amin. Kita pun tak nak baca surah selepas pada itu. Kalau mazhab, dia kata sunat mu'akana. Ya. Itu ada sunat mu'akana. Di kalangan ulama lain pun dia akan kata wajib. Hukum dia adalah wajib. Mana masalahnya, sekiranya ditinggalkan secara sengaja tak boleh ditinggal secara sengaja tak boleh tetapi bila tak sengaja boleh maka kategori wajib dia adalah kategori wajib sebegini kategori wajib wajib dia tapi wajib dia bukanlah kerana kalau tak sengaja dia tu uh, kita kena start daripada awal lah ke kan. tak tidak start daripada awal kita hanya uh, uh, apa sudah mencukupi dengan kita buat kemudian, kita buat kemudian. Maka ini sesuai dengan pendapat-pendapat di kalangan ulama yang mengkategorikan wajib dengan sunnah. Ini masalah ulama fiqh sebenarnya. Maka kita seperti mana zahir hadis, adalah. Maka tak kira lah kita nak kata apa pun. Sini mana sunnah kita kena uh, butuh seperti mana biasa. Tapi kadangkala sebab ni pun berlaku kadangkala. Kadang-kadang pula. Kadang-kadang takkan kita tak pernah tak tinggal benda tu. Kadang-kadang adanya berlaku, kita tersilap. Oi, oh, tadi tak berkomolah. Kan? Lebih-lebih lagi yang kita baru bangun tidur. Bangun tidur. Kita basuh muka, okey dah. Lepas tu eh kita pun basuh lengan kita apa semua sekali. Eh, tadi aku tak berkomo pun lagi. Dah lah bangun tidur, air liu basi lagi kan? Hidung pun kita tak iu air ke hidung lagi. Karena Nabi pun ada beritahu ada syaitan duduk di hidung kita. Maka kita pun ulang. Ulang apa? Ulang yang kita tertinggal itu saja. Kenapa kita buat? Kita ulang tu. Eh? Karena kita tak sengaja. Karena tak sengaja. Maka kena ingat. Walaupun hukum wajib. Tak seperti yang wajib ini kalau tak sengaja itu. Tak menjadi macam. Tak seolah-olah dia tu macam sunnah. Maka jadi juga yang wajib tu seakan-akan sunnah. Maka inilah yang membezakan apa itu wajib, apa yang fardu. Sebab kalau dalam mazhab ha, syafi'i biasanya, fardu dan wajib itu, definasi dia adalah sama. Definasi dia itu adalah sama. Kalau beza pun sikit-sikit saja di kalangan ulama, tapi makna dia memang tak boleh tinggal. Yang wajib ni mana mesti tak boleh tinggal. Bila sebut kata wajib, memang tak boleh tinggal. Kalau mazhab manafi tidak gitu. Wajib lain. Fardu lain. Dia bezal. Sebab tu dia kata solat witir tu wajib. Mazhab Hanafi solat witir tu wajib. Solat lima waktu fardu. Dia kata. Solat lima waktu fardu. Solat witir adalah wajib. Solat rawatib adalah wajib. Dia kata gitu. Maka ini yang nak nak beritahu istilah-istilah fekah. Istilah-istilah fekah. Kita tak boleh tidak bila kita belajar hadis ni kena kena sentuh juga beberapa istilah-istilah fekah wajib sunat ni adalah istilah-istilah fiqh. Makro, makro tahrim, makro tanzi. Ini istilah-istilah fiqh semua sekali. Dan bila kita belajar hadis, tak boleh tidak. Kita kena sentuh juga. Dalam masalah istilah-istilah uh, yang diguna pakai dalam fiqh. Tapi bila hadis ni sabit, maka sebab itulah Imam saya tipu hanya beritahu gitu. Maka dengan inilah berhujahnya pendapat di kalangan ulama mengatakan berwudu ini tak wajib tertib. Tak wajib tertib. Tetapi sunat tertib. Bukanlah dengan maksud kamu kena ambil wudhu tu ikut dan kamu. Tidak. Masih lagi kena seperti mana yang sunnah Nabi. Tapi maknanya difahami dengan istilah fiqah. Ia adalah sunnah. Kan? Ya. Contoh mazhab Ahmad. Kan? Ya. Basuh tangan wajib. Berkomoh hiu wa air ke hidung wajib. Mazhab Syafi'i basuh tangan tidak wajib. Berkomoh ikut kai kehidupan tidak wajib. Mazhab syafi'i. Maka sebab tu, kita dalam hal ini, bila kita belajar hadis, hal-hal mazhab ni kita letak tepilah kerana itu kita kena belajar dalam faikah yang jelas. Maka kalau kita berwudhu, macam mana Nabi wudhu? Kalau ada kadang-kadang yang pelik sikit, terjadi kenapa? Terjadi itu kerana kita tak ingatlah sebab Nabi buat, biasanya Nabi buat secara tertib, bila ada satu masa tu, Nabi buat tidak tertib, maka yang tidak tertib bukanlah nak beritahu kata uh, uh, apa jadi haram, ataupun situ dengan mana? Jawas. Harus. Ada keharusan. Tidak tertib tu ada keharusan. Cuma keharusan itu dengan syarat lah. Sebab kita kena keraskan juga syarat yang tertib tu. Sebab pendapat yang kata tertib tu kuat. Kerana Nabi berwuduk sebegitu pun. Ya. Kan? Maka kita kata mana dengan syaratnya dia terlupa. Ha, dia kerana dia terlupa. Dia tak ingat. Contoh paling mudah yang bangun-bangun tidur. Kalau yang tengah hari yang zuhur rasa ni kadang-kadang orang tak, tak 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 perlu ulang pun nak komo ke apa tak rasa sangat pun. Kan? Tapi kalau bangun tidur kita tak bergomoh dah lah tak gosok gigi. Kan? Gigi pun tak gosok. Mulut pun tak berkoma pula. Ya, kan? takkan tak berkoma mulut. Hidung pula dengan penuh. Tak hidung ke apa. Kita tak uh, tak tak basuh hidung. Eh, Bangun-bangun tidur. Maka sudah tentunya kita nak basuh. Kemudian kita teringat selepas pada basuh tangan lengan kita. Maka kita ulang lah. Maka ini dalil adanya pengulangan. Tapi kalau Ibn Qayyim al-Jawzi kata, ini adalah riwayat syaz. Ini pendapat Ibn Qayyim. Kenapa Ibn Qayyim dia kata ini adalah riwayat syaz yang bertentangan dengan riwayat yang lebih terjaga. Tapi walaupun yang lebih terjaga, tetap juga bila hadis ni tidak da'if lah. Bila tidak da'if, boleh dibuat hujah. Sebab tu Imam Sayyuti kata hadis ni boleh buat hujah. Hadis ni boleh buat hujah. Mana kalau kita kata, ah, kamu ah, berbutuh, tidak tertib, tak sah. Eh? Tak sah eh? kalau orang tak belajar hadis lah, dia kata tak sah. Eh? Mana kita tak boleh nak kata gitu. Sebab ada juga pendapat yang lain kata sah pun. Kerana adanya hujah. Contohnya hadis ini. Cuma walaupun tertib tu asalnya wajib. Tetapi dia jadi sunat bila dia tu kita tak ingat. Kita tak ingat maka hukumnya sunat. Tapi bila kita ingat hukumnya wajib. Mana mesti kita kena buat. Wajib ni mana kita kena mesti kena buat. Tapi bila tak ingat, tak ingat tu sunat. Sunat mana kita ulang balik lah. Kita ulang balik hanya ulang apa yang kita tinggal. Ulang apa yang kita tinggal. Bukan start daripada awal balik. Ha, start daripada awal balik. Sebab start daripada awal balik, sudah tentu kita kena bazirkan air lagi lah. Habis itu. Kemudian zahir dua telinga dia dan juga batin kedua telinga dia maknanya ya, eh, di kawasan kelopak-kelopak yang ni sini dan termasuk juga yang belakang. Mana ni zahir, ini yang batin dia yang dalam yang eh, belakang ni. Belakang cuping telinga. Eh, yang belakang cuping telinga tu yang batin. Yang zahir mana yang di luar. Ni. Habis itu. وبي قال حدثنا محمود بن خالد ويعقوب بن كعب الانطاكي لفظه قال حدثنا الوليد بن مسلم عن حريز ابن عثمان عن عبد الرحمن بن ميسرة عن المقدام بن معد الكرب قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم توضا فلما بلغ مسحى uh, بلغ مسح رأسه وضع كفيه على مقدم رأسه فأمرهما حتى بلغ القفا ثم ردهما إلى المكان الذي منه بدأ قال محمود Qala akhbarani Haris. Ini sanad ni sama eh dari dari segi belakang dia tu sama. Eh depan yang lain. Dengan sanad yang sampai kepada Abu Daud Berkatanya Abu Daud telah menceritakan kepada kami Mahmud bin Khalid dan juga satu orang lagi nya Yaqub. Yaqub bin Ka'ab al-Antaqi. Dan ini adalah lafaznya dia. yakni lafaznya Yaqub bin Ka'ab al-Antaki kalau yang Mahmud itu semakna lafaz lain tapi semakna eh kalau yang daripada Mahmud tu semakna jadi maksud di sini qala kedua-duanya berkata hadasan al-Walid bin Muslim telah menceritakan kepada kami nya al-Walid bin Muslim daripada Haris Haris tu sama dengan yang sebelum pada ni Haris bin Usman Daripada Abdul Rahman bin Maisarah. Sama. Yang tadi yang cerita majul tadi daripada Miqdam bin Ma'adi Karib. Ini pun sama. Eh, Ma'adi Karib Al-Kindi. Radiyallahu anhu. Dia berkata, aku melihat yang Rasulullah SAW berwudu. Yang ini satu kali lah. Satu kali tu dia berwudu. Bukan selalu sini. Lafaz sini dengan mana pernah melihat. Mana sekali inilah. Dia berwuduk. Falamma balara masha raksihi. Tak sampai pada sapu kepala. Wada'a kafaihi. Maka dia cerita ke sini. Dia meletakkan kafaihi. Kedua tangan dia. Ala muqaddami raksihi. Di kawasan depannya kepala dia. Ini eh, depan kepala. Fa'amarrahuma. Dan dia lalukan. Eh? Lalukan. Eh? Uh, kedua tangan dia hatta balagal qafa sehinggalah sampai kepada belakang Kofah yang tadi summa raddahuma kemudian dia kembalikan kedua tangan dia ilal makanil ladhi minhu badaah ke tempat yang mula-mula tadi yang dia mula siku qala mahmud berkatanya mahmud ini yang lafaz yang mahmud kan ada dua orang kan mahmud seorang yaqub seorang kalau mahmud pula dia kata akhbarani haris Haris yang khabarkan kepada aku. Ini sebagai jawapan kepada yang daripada riwayat Yakub itu, yang riwayat Yakub itu dia kata an saja, perkataan an anah. Mana lafaz hadis tu dengan an anah, tapi lafaz yang daripada Mahmud itu lebih jelas iaitu akhbarani. Telah mengkhabarkan kepada aku Haris. Hadis ini sahih. Eh? Dan sanad ini pun sanad hasan seperti sebelum ni. Dan masalah dia pun sama seperti yang sebelum pada ini. Masalah dia pun sama. Itu daripada Abdul bin Maisar. Itu yang diulaskan oleh ulama. Eh? Mana ulama ulas eh, tentang dia. Tapi walau bagaimanapun sanad hadis ini hasan. Dan uh, hadis ini pun sahih. Dan hadis ini disahihkan oleh Al-Albani. Hadis ini. Dan makna dia tu seperti mana yang sebelum pada ni kita dah terangkan mana sapu kepala daripada depan ke belakang belakang ke depan dengan membawa kedua tangan. Habis itu wa biqala hadan Mahmud bin Khalid wa Hisham bin Khalid al ma'na qala hadathana al walid fi hadha al isna qala wa masahabi udunayhi zahirihi ma wa batinihi ma zara Hisham wa adkhala asabi'ahu fi simakhi udunayhi Dengan sanad yang sampai kepada Abu Dawud berkatanya Abu Dawud telah menceritakan kepada kami Mahmud bin Khalid Mahmud bin Khalid sama dengan yang sebelum pada ni Dan Hisham bin Khalid al mana iaitu semakna Yang ni Kedua-dua riwayat itu ber, Bersepakat Dari segi makna Kedua-duanya bersepakat dari segi Makna yang sama Walaupun Lafaz dia itu berbeza Lafaz dia itu berbeza Dia berkata Mana mereka berdua itu berkata Hadassan Al-Walid telah menceritakan kepada kami Al-Walid dengan ini sanat Kalau dia berkata, Wa masaha mana Sama dengan sanat yang sebelum ni Dia sanat ni sama saja Sanat hadis yang ni sama dengan yang sebelum Yang ini yang sebelum pun sahih Yang hadis ini pun sahih juga itu ada sambungannya wa ma sahabi udunai. Yang tadi tak ada sebut sapu telinga. Ini ada sebut sapu kedua telinga. Dan dia sapu kedua telinga dia, zahir keduanya dan batin keduanya. Cuma ada tambahannya Zada Hisham. Ada tambahan yang riwayat Hisham. Ada dua perawi kan? Tadi Mahmud bin Khalid dan satu orang lagi Hisham bin Khalid. Jadi satu orang laginya berkata iaitu Hisham berkata Lafaz lain sikit. Iaitu wa khala asabi'ahu fi simakhi udunaihi. Dia memasukkan jari-jari dia iaitu fi simakhi udunaihi ke dalam celah-celah telinga. Celah-celah ni. Ini simak belakang. Simak ni mana? Ni kuasa ni ada celah-celah dia dalam telinga. Ini dia panggil simak. Mana ruang rongga yang di telinga ni lah. Ha, mana di celah-celah tu dia eh, dia masukkan jari. Dalam riwayat lain disebut dengan jelas iaitu jari jari telunjuk masukkan dengan jari telunjuk ya dan dalam riwayat itu pun ada menyebut ibu jari belakang ini riwayat yang sah Riwayat yang sah mana dengan masukkan jari kemudian dia ibu jari itu ya di belakang ni dan itu maknanya zahir dan batin zahir dan batin dan hadis ni sama sama dengan sanad yang sebelum pada ni ah darjat hadis ni lah عبيس قال حدثنا مؤمل بن الفضل الحراني قال حدث الوالد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن العلاء قال حدثنا ابن الازهار المغيرة. اه ابن فروه ويزيد ابن ابي مالك انا معاويه توضأ للنبي للناس كما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ فلما بلغ راسه Gharafa gharfatan min ma'in fatalaqaha bi shimali hatta wadaha ala wasati wasati ra'sihi hatta qatara al ma' aw kada yaqtu thumma masaha min muqaddamihi ila mu'akhkharihi wa min ila dengan sana yang sampai kepada Abu Daud berkata yang Abu Daud telah menceritakan kepada kami Muammal bin Qath al-Harran dia berkata telah menceritakan kepada kami Al-Walid Al-Walid bin Muslim. Dia berkata telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Al-Ala. Dia berkata telah menceritakan kepada kami Abu azhar itu Al-Mughira bin Farwah. Dan juga Yazid bin Abi Malik. Sesungguhnya Muawiyah, dia Muawiyah, Muawiyah bin Abi Sufiyah lah. Dia berwudu kepada orang ramai. Berwudu kepada orang ramai mana untuk diajar kepada orang ramai. Untuk ditunjukkan kepada orang ramai. Kamara ah, seperti mana yang dia pernah lihat. Rasulullah SAW yang tawadu berwudu. Falamma balagha. Maka tak kalanya, sampai kepada kepala. Mana sampai yang cerita berwudu itu dengan menyapu kepala. Ah. Maka dia buat apa? Gharafa ghurfata mimma. Dia ambil satu cedok air. Fatalaqaha. Lalu dia ambilkan dengan tangan kiri dia ambilkan dengan uh, satu cedok itu dengan tangan kiri hatta wadaa'a 'ala wasati ra'si sehinggalah dia meletakkan di kawasan tengah kepala tengah kepala tengah kepala sini maknanya kawasan ubun ubun kepala hatta qatara al-ma sehinggalah menitis-menitisnya air menitis-nitis airnya eh di kepala aukada yakturu ataupun hampir hampir menitisnya air yang daripada kepala suma masaha muqaddamihi ila muakhkharihi kemudian dia sapu daripada depan hingga ke belakangnya dan daripada belakang hingga ke depan hadis ini sahih dan hadis ini sahih li ghairi juga. Seperti mana yang disebutkan oleh Syuaib Ar-Annaw. Tapi hadis ini disahihkan oleh Al-Albani. Masalah hadis ini adalah Al-Walid bin Muslim. Itu saja. <coughs> Al-Walid bin Muslim. Kerana masalah tadlis dia. Tapi uh, syahid bagi hadis ni ada. Penyokong-penyokong hadis ni itu ada. Yang semakna. Yang semakna yang menyokong hadis ini, ini yang sebegini ada banyak Sebab itulah Syekh Al-Albani rahimahullah dia mengatakan hadis ini sah. Dia mengatakan hadis ini sah. Jadi sininya tak ada beza apa. Ambil wudhu. Cuma satu saja sini. Ambil air dengan tangan kiri. Itu saja. Ambil air dengan tangan kiri. Sebelum daripada ni yang kita dapati hadis. Ambil air dengan tangan kanan. Ini pula ambil air dengan tangan kiri. Ambil air dengan tangan kiri, letak di atas kepala. Dan uh, ambil dengan uh, satu hurfa ni. Hurfa ni mana kadar dia? Kadar macam genggam. Eh? Kadar yang kita genggam kecil ni. Eh? Mana dengan kadar sedikit lah. Dan, dan kadar sedikit dia tu, sehingga diletak ni boleh menitiskan air. Ataupun hampir-hampir boleh menitiskan air. Mana nak ayat nak nak bagi nya adanya air yang banyak sih. Air yang banyak. Bukanlah ambil air tu tuang atas ni. Bukan. Tapi nak bagi nya air tu masih lagi ada macam dalam genggaman dia. Lalu diletakkan di atas kepala dia. Yang mana hampirnya menitis menitisnya air. Mana adanya bertitik-titiknya air tu mana jap turu. Eh, qatrul ma tu maknanya qatrul ma maknanya menitis-nitis air dan uh, lafaz ataupun mungkin nak nak nak, nak apa nak menitiskan air mana keadaan bila dilihat tu gitulah mana bukanlah air tu banyak tapi ini menguatkan lagi bagi pendapat yang mengatakan ambil apa berwudu iaitu menyapu kepala dengan air baru dengan mengambil air yang baru ini dalil dan hadis ini juga dalil juga boleh ambil dengan tangan kiri. Ha boleh ambil dengan tangan kiri. Walaupun tangan kanan tu adalah keutamaan dengan tangan kanan. Tapi kadang, -kadang tangan kanan itu jadi eh, tangan kiri pun buat juga. Tangan kiri pun akan jadi kita guna juga. Contohnya kita basuh muka. Basuh muka kita guna juga tangan kiri bukan tangan kanan saja. Eh? Kita ambil air. Eh? Ada dua hadis kan. Satu hadis ambil gini air. Ambil air. Gini. Lepas tu basuh muka. Eh, basuh muka. Ha, tu satu hadis. Satu lagi ambil air. Satu cedok. Satu cedok. Kemudian, bila nak nak sapu muka, nak basuh muka tu, ambil tangan satu lagi, gabungkan. Mana bercampur lah di tangan kanan dan kiri tu. Kemudian kita pun basuh muka. Mana ada hadis dua tu. Satu dengan nak ambil dua-dua, Ya, seperti mana hadis Ali. Hadis Ali yang ambil dua-dua. Hadis Osman ambil satu. Hadis Ali ambil dua. Hadis uh, mana tengok atas bekas kita lah. Kalau nak ambil eh, ni, nak ambil macam mana? Kalau kita bekas kita tu besar kan. Beldi besar, besin besar. Kita nak ambil gini, senang lah. Tak perlu kita nak ambil satu gini. Kita terus ambil gini je. Tengok atas kesesuaian bekas kita. Jadi kalau kita ambil tu, kalau ambil dua tu, contohnya biasa bekas-bekas besar maka kita pun basuh. Dan sudah tentunya kita guna tangan kiri kita. Dan begitu juga sapu kepala dengan kedua tangan bukan satu tangan. Sebab tu bila bahas dalam Fekah. bahas bahas bahas, walaupun satu jari. Walaupun dua jari. Ada ulama kata walaupun tiga jari. Kadang dia menyapu kepala adalah tiga jari. Ada pendapat kata satu jari. Pendapat ada setengah pendapat kata satu jari. Saya tak perlu bagi tahulah secara detail. Cuma ada setengah yang ulama kata satu jari. Setengah kata dua ataupun tiga jari. Setengah kata dua tiga jari pun tak cukup. Kadar dia biasa dipanggil sapu ni empat. Empat jari dipanggil sapu. Maka empat jari ni paling kurang ni lah atas kepala. Sapu. Dan ada juga pendapat yang kata paling kurang dengan guna satu jari. Tapi istilah satu jari ni sesuai juga dengan ada satu pendapat lagi kata. Sebab dengan satu jari dalam bahasa Melayu pun kita tak panggil sapu. Sapu dengan satu jari kita tak panggil sapu. Nak panggil apa? Dengan satu jari kita buat apa gini? Apa dia? Celek gitu lah yang panggil. Mana bukan sapu. Mana sapu, jelas mana dia. Mana kita sapu dengan tangan ni. Mana sekurang-kurang pun ada perbuatan dua jari, tiga jari hmm. ataupun empat jari. Empat jari. Maka uh, kalau bahas dalam fiqah itu hanya satu tangan. Untuk diberitahu sah ataupun tidak sah bukan nak beritahu tahu apa yang sebenar kali yang nabi buat apa yang nabi sebenar buat nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan kedua tangan dia kedua tangan dia kedua tangan dia dan semua sekali jari-jari dia disapukan semua kepala dia ke telinga eh belakang ni mana sekali dengan telinga dan ke depan balik kemudian dalam yang lain mana di uh, di sampai di telinga ni mana di disapukan lagi pula di telinga ataupun selepas daripada depan ke belakang belakang ke depan yang ini kemudian sapunya telinga pula sapu telinga dan seperti mana riwayat yang Usman yang lain tu mana kita sapu sekali itu termasuk dengan telinga-telinga daripada belakang ni pun ke depan termasuk dengan telinga-telinga termasuk dengan telinga-telinga dan dalam yang lain pula dia bagi tahu dengan detail pula kita uh, mana kita sampai kering kling, sampai keringnya yang di rambut kita. Mana sudah tentunya detailnya ada detailnya kawasan-kawasan yang lain yang mesti kena kena semua. Maka daripada hadis ni itulah nak beritahu mana boleh menggunakan tangan kiri untuk membantu untuk ambil air tetapi tetap juga diguna tangan kanan dan kiri bersama dalam menyapu keseluruhan kepala. Dan cara sunnahnya menyapu kepala adalah dengan dua tangan. Dengan dua tangan. Habis itu dah hadis ni sahih sahih li ghairihi uh, sama seperti mana yang sebelum pada nilah yang saya dah beritahu dah. Allahumma alim sawab wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin wa billahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.